Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Syazwan Hamdi. Hari ini saya akan tunjukkan satu projek DIY menghasilkan beg menggunakan pakaian terpakai. Jom kita saksikan. Bahan-bahan untuk kita hasilkan beg t-shirt adalah t-shirt terpakai, gunting dan juga pembaris. Okey, langkah pertama kita akan guntingkan kemudian kita akan gunting di bahagian bawah dulu ya. Dah siap gunting di lengan, leher dan juga di bahagian bawah. Okey, seterusnya dengan menggunakan pembaris kita ukurkan lebih kurang dalam 5 inci. Kemudian kita potong. Okey, seterusnya kita akan ikat di setiap bahagian yang kita dah potong tadi. Ya. Mungkin ada yang keliru bagaimana untuk kita ikatkan helaian yang kita gunting tadi. Sebenarnya kita ambil helaian yang atas dan juga helaian yang bawah ni, kemudian kita simpulkan. Helaian yang atas, helaian yang bawah, kemudian kita simpulkan. Okey, dia akan jadi seperti ini. Okey, lepas ikat. Okey, untuk langkah seterusnya ini mungkin agak keliru, di mana kita akan kemaskan lagi di bahagian bawah ini dengan kita akan buat ikatan. Kita akan ambil bahagian atas, bahagian gunting yang bahagian di atas sebelah kiri, dan kita akan ambil bahagian gunting yang kita gunting tadi yang sebelah kanan, kemudian kita akan ikat lagi sekali agar ianya lebih kemas. Boleh nak ikat untuk kali yang kedua ataupun 2 kali simpul. Kemudian yang bawah akan ikat dengan yang atas. Ini untuk bagi beg t-shirt kita kemas ataupun kukuh di bahagian bawah dia. Okey, kita teruskan lagi. Kita silang ya, bersilang. Ambil atas yang sebelah kiri, kemudian simpulkan dengan silangan yang sebelah kanan, kemudian yang di bawah sebelah kiri silangkan ataupun simpul, dan di sebelah atas sebelah kanan teruskan sehinggalah habis. Inilah dia beg DIY menggunakan pakaian terpakai. Bolehlah kita bershopping gunakan beg ini. Jom shopping.